Kepesatan Pembangunan Negara menyaksikan kemajuan dalam penyediaan perkhidmatan pengangkutan awam bandar. Berdasarkan kajian Prasarana Malaysia Berhad, pertengahan Jun ini bakal menemukan pengguna pengangkutan awam ke 2 bilion yang direkodkan sejak tahun 2004. Dan awal November nanti dijangka 1 juta orang menggunakan pengangkutan awam dalam sehari. Perkhidmatan berkualiti yang terus dipertingkat menarik lebih ramai pengguna memilih pengangkutan awam. Wartawan Syaputra Taib Ahmad ada butirannya. Perkhidmatan pengangkutan awam yang baik membolehkan pengguna bergerak dari satu tempat ke satu tempat lain dengan mudah dan selesa. Sungguhpun, pelbagai jenis perkhidmatan pengangkutan awam disediakan masih belum memuaskan hati pelanggan. Mengenal pasti maklum balas pelanggan, Prasarana memperkenalkan sistem jadual perjalanan di setiap hentian dan membangunkan aplikasi jadual perjalanan bas dalam talian menerusi telefon pintar. Pada masa sama, menyediakan kemudahan kedai serba neka serta kemudahan perbankan di stesen LRT dan monorail. Satu inisiatif untuk memberi maklumat tentang ketibaan bas yang akan siap telah pun ada di Kuala Lumpur, di Kuantan, di Pulau Pinang. Di mana kalau dia sampai di stesen tempat bus stop tadi, dia tengok maklumat yang ada yang bus tu mungkin lagi 30 minit. Dia boleh merancang untuk dia boleh tunggu tak buat apa kan. Dia boleh pergi melakukan kegiatan yang lain. Di peningkatan dari segi maklumat jadual bus telah pun ada apps pada handphone kita. Dia boleh memuat turunkan penggunaan tersebut. Tak payah ada di stesen bus kan. Di kawasan berdekatan pun boleh guna kemudahan tersebut untuk melihat bila bas itu akan sampai. Matlamat utama adalah menambah baik keseluruhan ketersediaan dan kecekapan perkhidmatan tersedia. Ini termasuk meningkatkan hubungan, menyediakan sistem bersepadu dan memastikan kemudahan lengkap untuk orang ramai. KTM pada masa sekarang sedang menyediakan perkhidmatan komuter di kawasan Lembah Kelang dengan kekerapan 15 minit. Kita sedang mengkaji juga, iaitu pertama sekali untuk menambah baik perkhidmatan-perkhidmatan keretapi antara bandar. Kita mengekalkan ketepatan pelarian keretapi ini, maknanya setiap keretapi yang bertolak akan tiba ke destinasi pada kadar 97% ketepatan. Dengan adanya kemudahan rangkaian perkhidmatan dan peningkatan kesaling hubungan di antara pusat bandar melalui penyediaan perkhidmatan rail transit aliran ringan LRT, monorail, KTM dan bas henti-henti, keselesaan tidak hanya difokuskan kepada peningkatan penyepaduan secara fizikal tetapi juga melalui pengalaman secara langsung antara pengguna.